kepada penyanyi terkenal, Datuk Hatan iaitu Hindun Sani disahkan meninggal dunia di Hospital Kajang. Hari ini, berita tersebut dikongsi oleh Datuk Hatan sendiri di akaun Facebook miliknya. Arwah mengadu sakit dada. Menerusi laporan, isteri Datuk Hatan iaitu Datin Aryani Abidin memberitahu arwah pada awalnya mengadu sakit dada sebelum dikejarkan ke hospital. Semalam, malam tadi balik dari pengebumian menantunya di Seremban. Mak balik ke rumah kakak Hatan di Kajang. Di sana dia mengadu sakit dada, muntah dan peluh sejuk. Apabila Hatan buat panggilan video dan tengok keadaan mak begitu, dia terus suruh hantar ke hospital. Pagi tadi pihak hospital maklumkan tekanan darah mak rendah dan kuman sudah merebak. Kemudian, dapat panggilan dari hospital jam 3:30 petang tadi. Mak sudah hembuskan nafas terakhir. Insya Allah, jenazah akan dibawa pulang ke Seri Menanti, Negeri Sembilan untuk dikebumikan. Tambah Aryani, pihak hospital turut menjalankan ujian COVID-19 ke atas jenazah termasuk ahli keluarga. Hasil ujian tersebut, kesemua mereka disahkan negatif termasuk arwah. Berkongsi mengenai keadaan Hatan, Aryani memohon doa daripada semua agar suaminya kuat dan tabah. Semalam, Hatan turut kehilangan abang iparnya iaitu Arifin.